Oh, nasib baik perasan. Tadi baru keluar daripada Resort Park dekat situ tadi. Jalan sini, pusing kanan. Oh, ada macam Roman punya tu architecture, ruins. Nama Roman nampak. Tu macam keranda ke apa semua. Dan nampak kat situ. Pusing-pusing kanan, tiba-tiba nampak. Dia letak macam tepi dalam taman macam tu je. Tak ada nak jaga sangat, letak pagar sikit. Dia ada Empire. Empire in ruins.